Bahagian Satuan Narkotik APD Sungai Siput telah membuat tangkapan ke atas dua suspek di dalam sebuah kereta di Taman Jalong, Sungai Siput. Dan semasa menjalankan pemeriksaan dalam kereta tersebut, telah menjumpai bahan-bahan dadah seperti berikut, iaitu dadah heroin seberat 2,268.52 gram, dadah amfetamin sebanyak 102.23 gram dan dadah Aramin 5 sebanyak 15 foil iaitu 150 biji yang beranggaran berat 40.12 gram. Jumlah keseluruhan nilai dadah dirampas ialah lebih kurang 68,000 dan kedua-dua suspek itu sedang diriman untuk siasatan polis sehingga 27 hari bulan September tahun ini. Pihak kami sedang menyiasat aktiviti pengedaran oleh suspek tersebut di kawasan Ipoh dan Sungai Siput.